Hello, Assalamualaikum semua. Ni Akmal daripada AI FX Analysis. So dalam video kali ni, saya nak tunjuk kan macam mana korang boleh install meter pips ni. Meter pips ni antara yang paling ramai request lah, macam mana nak install benda ni kan. Tapi benda ni boleh install dekat MT4 laptop ataupun komputer saja. So kalau macam untuk telefon, MT4 tak boleh install lagi indicator pips ni. Alright, so sebelum kita start tu, jangan lupa like dan tekan subscribe tu. Okay, supaya korang tak terlepas apa-apa update tutorial baru daripada saya. Dan itu je lah, jom kita start. Alright, first kali korang kena pergi dekat channel Telegram saya. Ni channel Telegram saya. Okay, Teknik TLBO AIFX ni. So apa yang korang kena buat, korang tekan button search kat atas ni. Dah join nanti channel Telegram ni, link dia ada kat dalam description bawah. Korang buka description video ni, nanti ada link dia. Dan tekan dekat sini. Okay, tekan dekat search ni. Search perkataan pips meter. Pips meter. Okay, search tu. So bila dah ada search, bila dah korang dah jumpa ni kan, nampak found satu message ni, tekan sini. Nanti korang download lah benda ni. Ni indicator ni, download. And then korang kena cari folder mana tempat korang download ni lah. Macam sekarang ni saya dah buka, saya dah ada folder dia dekat ni sini, Telegram desktop ni. Telegram desktop. Okay, ni kat sini pips meter. Ni download. Dia download kat sini. Dan apa yang korang kena buat selepas itu, pergi dekat MT4 korang. Pergi dekat MT4, pergi dekat bahagian file. Bahagian file atas ni nampak ada file view insert ni kan. Pergi tekan file, tekan open data folder. Okay, nanti dia akan bawa ke folder ni lah. So folder ni, apa yang korang kena tekan, tekan dekat MQL4 ni. MQL4 tekan, dan tekan bahagian indicators. Okay, so file yang korang download tadi tu, yang pips meter tu, copy dan paste masuk dalam ni. Okay, copy dan paste masuk dalam ni. Okay, so korang copy dan paste lah masuk dalam ni, masukkan dalam bahagian folder indicator ni. Alright, macam sekarang saya dah, macam sekarang saya dah letak dah dalam ni. So saya tak perlu nak install ni. Nama lama dia, Lookdown Pipsometer ni. Okay, so bila korang dah pindahkan dalam folder indicator, apa yang korang kena buat, pergi dekat bahagian atas ni balik, dekat MT4 korang balik, pergi bahagian view dan pergi tekan navigator ataupun control plus N lah, ataupun control N. Okay, pergi navigator, tekan, dan nanti pergi kat bahagian indicator ni. Bahagian indicator ni tekan. So kalau tak ada lagi korang punya indicator pips meter ni kat dalam list ni, so apa yang korang kena buat, pergi kat indicator ni, right click dan tekan refresh. Okay, nanti akan keluar lah korang punya pips meter tu. Okay, so sekarang ni, sekarang ni apa yang korang kena buat, tekan, tekan dekat Lookdown Pipsometer ni, ataupun tekan dekat pips meter nama dia. Okay, dan nanti dia akan keluar pop up window macam ni lah. Ni saya punya setting. Okay, ni saya punya setting. Okay, dan korang boleh tengok lah setting dia. Sekarang ni kalau korang tekan ok, dah akan automatic install kat sini. So kejap, nanti saya akan buka setting saya ni. Ni setting saya. So kalau kat sini kan, bahagian common, bahagian common, korang uncheck dua ni, check satu ni. Okay, yang allow DLL input, apa, import sini, ni korang jangan check. Allow modification of signal settings ni pun ni jangan check. Dan check allow external export import ni. Yang ni je check. So bagian input, macam saya, background saya warna terang kan, saya letak lah warna hitam dan warna hitam. So warna hitam yang pertama ni untuk yang ni, warna hitam yang kedua ni untuk yang atas ni. Okay, so kalau contoh background korang warna hitam, jangan letak warna hitam dua-dua ni, tak nampak nanti kan. Kan, so korang letak apa nama yang sesuai, yang berlainan dengan background color korang punya MT4 tu. Kalau contoh background color MT4 korang warna hitam, letaklah sini warna putih dengan warna kuning ke, benda-benda yang terang lah boleh nampak. So bahagian colors ni, ni saya letak warna hitam juga. Dan ini korang boleh adjust lah mengikut kesesuaian korang. Visualization ni, dua-dua ni saya check. Okay, itu saja. Itu je, lepas tu tekan ok. Alright, so nanti dapatlah kat sini. So kalau korang entry apa-apa pair, macam sekarang ni saya ada 3 entry, saya ada 3 position by. So nanti dia akan automatic calculate kat sini, ada long 3 dan total pip sekarang ada berapa, 384 pip. 384 pip ni campur lah 3-3 entry ni. Dia bukan dia kira asing, setiap satu entry tu asing, tak ada, dia campur semua. Alright, so korang tak ada pening-pening berapa banyak aku layer. So dah tahu siap-siap kat dalam ni ada berapa korang entry, ada berapa korang layer kan.
Alright, so kalau nak senangkan lagi kerja korang, apa yang korang boleh buat, pergi dekat, right click dekat korang punya apa ni, MT4 korang ni, pergi dekat template, save template. So andai kata kalau korang buka dekat pair lain, contoh buka dekat pair lain kan, korang tak install lagi pipsometer ni, so korang boleh apa ni, keluarkan balik ya template tadi yang korang save tu. Contoh macam sekarang ni saya save, saya dah save dah template ni. Saya save nama dia clean, saya letak nama clean. So kalau saya buka chat lain contohnya, okay, saya buka chat lain, okay, saya buka chat lain contohnya, macam sekarang ni chat window. Okay, ni chat window ni, ni tak ada lagi kan. So saya malas, saya tak nak install satu-satu macam tadi kan, leceh kan. So tadi saya dah save template tu. So apa yang saya buat, saya tekan dekat bahagian atas ni, ataupun korang pergi right click je kat sini, template, dan load template lah, ataupun tekan je kat sini. Macam sekarang ni clean. Okay, macam sekarang ni saya ada 4 position, dan total pips masih lagi dalam negatif lah. Ni masih lagi bukan dalam keadaan profit. So senang kita nak tengok berapa banyak pips, berapa banyak kita pips kita dah loss kan. So kalau dah capai target, contoh satu hari kita nak target 50 pips, dah pip meter tu dah sampai 50 pip, wah, boleh close terus korang punya position kan. So benda ni senang. So saya harap bermanfaat tutorial ni. Tutorial ni ringkas je, sebab sebelum ni saya pernah dah buat video pasal install indicator ni, tapi saya buat sekali lagi. Dan sebab ramai yang tak tahu macam mana nak download indicator tu, saya buat apa, indicator pipsometer tu saya berpasal. So ni ingat eh, indicator pipsometer ni ada kat dalam channel saya. Korang boleh search lah, search, nanti nampaklah pipsometer ni. Search dekat bahagian, bila dah join saya punya channel tu, tekan search ni, kan nanti keluarlah pipsometer EX part ni. So nanti tekan kat situ, ikut instruction yang saya buat tadi lah. Alright, itu saja. Jangan lupa like dan subscribe video channel channel YouTube saya ni. Dan jangan lupa follow saya punya channel Telegram ni, channel Teknik TLBO ni. Saya ada buat panduan percuma. Sekarang ni 6.8, esok saya akan release panduan percuma ni, berkenaan dengan TLBO. TLBO ni trendline breakout je, tapi insyaAllah lah dengan trendline breakout ni kita boleh nak dapat 50 ke 100 pip satu hari tu, senang. Okay, dia teknik ni sesuai ke intraday dan ke swing setup. Okay, itu saja. Nanti kita jumpa dalam next video. Assalamualaikum dan selamat bertrading semua.